Minta maaf ya. Minta maaf ya. Yang awak ini nih malu. Ngerti mau pun malu lagi tu. Ha. Malu tapi mau. Hari-hari mau. Tapi mau jap. Ha. Ini mana tak reo. Inilah rombongan Cik Ahmad Hauzi eh. Ha. Ha. Besok keluar YouTube. Jadi senang ramai boleh tengok. Gambar megat je tak ada. Ya Allah. Aku ambil gambar orang, gambar aku tak ada. Tak payahlah. Kena handsome sangat. Eh, oh, alright. Pengantin datang. Sam. Nanti, nanti. Jauh-jauh dulu. Belum sah lagi. Dah sah boleh rapat. Alhamdulillah, amin. Senang aku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah. Sama-samalah sebelum akad nikah kita makan pengantin dan berkat kepada masyarakat. Insyaallah. Ada mic ada di belakang. Tu ada mic. Mic. Cuba pengantin isi ufak 3 kali. Mengucap 2 kalimah syahadah kita ramai-ramai ya. Mengucap 2 kalimah syahadah ramai-ramai ya. 1, 2, mula. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadan rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ya Ahmad.
Ramzi. Bin Ramli, saya nak tanya buku nikah tu berapa kan? Ah, senang cuba, je. Cuba, cocok. Yang pertama, ini apa? Lelaki. Lelaki. Perempuan. Perempuan. Wali. Wali, saksi. Dua orang saksi. Akan. Dan hijab, hijab dan kabul. Hijab dan kabul. Cuba Ahmad Hauzi baca surah Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rabbina malikina ilahina min syarri waswasil qurbanah alladhi waswasa fi sudurina min al-jinnati wan nas. Sallallahu alaihi wasallam. Selesai. Baca tempat nikah ya. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi zayyana al-arwa bil ahsa wa ahallan nikaha wa harraman sima wa salatu wassalamu ala man fadala bainal mahnur wal muba wa ala alihi wa ashabihi bil nufuzi zakiyya ma bada fadlu wala. Yang berbahagia tuan rumah, tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, yang diraihkan menjadi pengantin baru, sesungguhnya tuan-tuan, puan-puan dan majlis yang dihormati, saya berasa sangat berpuas kerana berpeluang turut hadir di majlis secara akad nikah di antara Encik Ahmad Hauzi bin Ramli dengan pengantin perempuan Salmiah binti Haji Hassan yang berlangsung pada hari ini. Suasana meriah dan penuh kegembiraan